4. Nak balik tak? Cepat. Awak nak balik tak? Bagi sana. Babe malong. Babe malong. Selamat malong lu. Dadam. Ni habis tu dah. Saya ambil dah sekejap. Ayah letak dulu aja. Tak nak eh. Okay, bye. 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 Aisyah buat apa? Aisyah buat apa, Mak Malong? Ha? Aisyah buat apa, Mak Malong? Ha? Okey, dah pakai kereta di pinggang, eh? Balik? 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 Alisa buat apa, Mak Malong? Ha? Nangis tak? Alisa nangis tak? Ni bapa panggil ni, tanya ni, hey. Alisa. Nangis tak? Nangis? Nangis dia orang malam. Cari mama. Mama mana? Mama bawa mana? Jom kita nak balik. Kita nak balik. Bye.